2010 merupakan tarikh penting bagi Planta kerana ia menyambut ulang tahun ke-80 Planta di Malaysia. Planta Resepiku Warisanku, satu kempen usaha sama di antara TV3 dan Planta dalam mencari resepi turun-temurun rakyat Malaysia untuk dipertontonkan kepada semua. Penonton hanya perlu menghantar resepi turun-temurun dan cerita unik di sebalik resepi bagi memenangi hadiah bernilai RM80,000. Minggu ini, resepi pilihan datang dari Kelantan. Pilihan resepi kelima, Pulut Kuning Mak Yah, Pasar Siti Khatijah, Kota Baru, Kelantan. Pilihan resepi keempat, Akok Jagung, Hajah Wan Aminah, Kampung Tikat, PCB, Kota Baru, Kelantan. Pilihan resepi ketiga, Nasi Abang Mi, Kota Baru, Kelantan. Ayam dia, kalau segi rempah dia ni lebih daripada kedai lain. Rempah dia tu rasa. Simewa makan dekat sini menempati cita rasa lah. Macam mai goreng dia pun sedap, garing, rangup apa semua kan. Pilihan resepi kedua, Nasi Belau Itik Serati Kedai Katna, Cabang 4 Tok Mek Ngah, Tumpat, Kelantan. Dan pilihan resepi pertama, pilihan resepi turun-temurun minggu ini datangnya dari Kampung Tikat, PCB, Kota Baru, Kelantan. Resepi ayam kampung percik Planta, Nik Aida. Bakpo saya pakai Planta? Sebabnya Planta ni dia bukan saja kolesterol dia kurang, tapi dia bagi masakan tu naik bau, bau wangi, melazatkan lagi masakan. Lepas tu dia ada kandungan vitamin, banyak vitamin sini dia tulis. Nak bakar ayam kampung ni kena lumur dengan Planta. Kalau tak lumur dengan Planta, ayam akan hangit. Bila kita lumur dengan Planta, ayam tambah garing dan cantik. Saksikan resepi turun-temurun daripada Planta seterusnya di minggu hadapan.